Hey Samir, how are you? Hi. Sudah ya? Yeah. Hi. Hai Adi. Ini makan apa? Corn? And porridge? Hey, you what, Malik? Hey, you want to shoot. Why you not eat? Let's go. Come I go. Finished. Really? Mm. Wow. I'm my porridge. And who are you playing my iPad? This is it's okay, Samir. Favorite. Mia. Did you think my account? Wait, sit. Who let sit. Some of my friends might find me as like a troll or something. Samir, what does mean anxiety? It's like another word for nervous. What will happen if you have anxiety? You get butterflies in my stomach, sometimes internally scream. Butterfly? Yeah. Butterfly fly in your stomach? You know those like ticklish things in your stomach? Ticklish thing? Yeah. Like that? Yeah. You have now? And then how to solve the problem? I don't know, just distract me. How you know about anxiety? Yeah. I watched a video about anxiety around like 3 months ago. Yeah? And then the truth is you don't have any anxiety. Because that one is your inside your mind, you know. Then why do I have butterflies in my stomach right now? You don't have any butterfly in your stomach. I mean like fake when something tickles my stomach. You don't have, you just feel. Because that one inside your mind, you're thinking, oh, I have anxiety. Okay? I do have anxiety. I'm nervous. So just distract. You're not nervous, you just make yourself nervous. Can you just try to control yourself? I can't, anxiety does not allow me. You need to control anxiety, not anxiety control you. Don't talk too much in front of food, okay? Eat first. Assalamualaikum guys, welcome back. Apa khabar korang semua? Aku harap korang semua sehat walafiat. Dekat luar masih lagi hujan. Hujan tanpa henti. And then hari ni aku tengok banyak dekat Facebook, dekat Instagram, dekat Twitter, semua berkenaan dengan banjir. Macam-macam tempat yang paling teruk apa yang aku nampak lah. Dekat Shah Alam, Klang, banyak kawasan-kawasan area KL ni pun semuanya kebanyakannya banjir sampai ke Langat, Melaka, Kuantan. Betul-betul besar ujian yang kita hadapi. Dan banjir kali ni, apa yang aku baca lah dan apa yang aku faham, maybe aku silap, paling teruk dalam sejarah tahun ni dan tahun-tahun sebelumnya. Sebab dia punya air tu naik tak dijangka. Tiba-tiba je naik. Memang ramai orang yang terkandas, memang ramai orang yang terperangkap. Binatang pun jangan cakap lah, macam-macam binatang yang keluar daripada banjir ni, sampai ada buaya, ular, biawak. Besar ujian kali ni. So apapun pada korang semua yang menghadapi this ujian, aku harapkan, aku doakan semoga korang semua bertabah. Dalam hati aku sebenarnya teringin nak turun padang, nak join kawan-kawan aku, ramai yang pergi bantu orang dan sebagainya. Tapi itulah, aku punya masa dan juga aku punya keperluan dekat rumah ni, aku tak boleh nak keluar sangat. Sebab kalau nak keluar ke tempat-tempat macam tu, mestilah luangkan masa yang lama. Takkanlah kita nak pergi sekejap lepas tu balik kan, tak biasa. So better nak buat betul-betul. Tapi itulah, bini aku pun ada urusan lain, and then akulah kena banyak duduk rumah, jaga budak-budak dan sebagainya. Budak-budak pun cuti sekolah, so this is the time. Tapi apa yang aku baca dan apa yang aku kaji, cuaca hujan berterusan ni insyaAllah akan berhenti dalam masa terdekat. Sebab apa yang kita alami sekarang ni hanyalah eko daripada Taufan Rai. Taufan Rai ni dia daripada Australia, bahagian-bahagian sana lah. So dia naik sampai ke atas Sabah sikit, lepas tu dia pusing ke area Filipin, Vietnam macam tu. So kalau nak ikutkan dekat sana, lagi teruk dia punya impact. Kita ni hanya rasa dia punya hujung-hujung. Itu pun baru hujung. Korang bayangkan diorang kat sana. And then aku ada juga dapat dalam WhatsApp group gambar-gambar dekat Filipin, dekat Vietnam. Aku tak boleh nak kongsi sebab terlalu teruk. Dia bukan sahaja banjir, tapi memang teruk lah, sampai ramai gila orang yang mati. Bila aku tengok gambar tu, rasa macam meremang bulu roma kejap. Sebab yang menyayat hatinya budak-budak lah. Sampaikan diorang jumpa mayat baby dekat celah-celah pokok dan sebagainya. Orang jangan cakap lah, ramai memang dekat atas pokok, dekat bawah tanah.
In pejam celik, pejam celik, kita ada lagi 12 hari guys. So 12 pemenang yang akan dapat Good Gang baseball hat. So pada korang semua, make sure follow rapat. Kita nak cari 12 orang je lagi. And pada 18 yang dah menang, congratulations and thank you for your support. So jom kita baca komen. Soalan untuk this vlog sangat-sangat simple, tapi korang kena tunggu hujung-hujung video nanti. Aku akan tanyakan soalan. So sabar dan stay tune. Soalan pada video semalam, berapa hari bulankah website badape.io dilancarkan dan kita mendapat pemenang dia, iaitu Muhammad Firdaus. Dia menjawab 21 hari bulan 12. Thank you so much, Muhammad Firdaus. Daripada Azhar Aziz, bro J tak pernah-pernah Shah Alam banjir teruk, tapi kali ni banjir. Tapi apa reaction kerajaan? Mentang-mentanglah Shah Alam and Kelang yang kena. Apa mereka ingat semua orang duduk sini kaya-kaya ke? Entahlah. So ada juga beberapa komen yang aku baca, kerajaan lambat react sampai buat majlis pelancaran apa ni, untuk bantuan masa banjir lah apa semua, sedangkan rakyat dah betul-betul memerlukan bantuan. So NGO-NGO inilah yang banyak bergerak awal daripada kerajaan. Itu apa yang aku baca dan apa yang aku dapat lihat. Korang, aku tak tahulah macam mana. Pendapat korang, korang boleh drop komen. And daripada Muhammad Azim bin Muhammad Fauzi, Shah Alam paling teruk terjejas. Giant 13 air masuk dalam. Allahu Akbar. Semoga dipermudahkan segala urusan buat saudara kita muslimin dan muslimat yang sekarang ni ujian musibah banjir ini. Amin. Betul. Dekat Shah Alam sendiri, macam adik ipar saya Ustaz Omar tu, dia imam masjid 13 Shah Alam. Dia ada kongsi lah gambar air naik sampai ke paras lutut, ular pun masuk. Macam-macam lah. So nak tak nak kena harung lah kan. Bukan sahaja masjid tapi stadium. Mana lagi kawasan-kawasan situ memang teruk. Apapun bertabah lah guys. Daripada Asbestos, bro J nak tanya, kalau NFT tu terjual, dari mana keuntungan tu kita dapat? Kita boleh convert ke duit yang sebenar ke? Okey, contoh awak ambil gambar, tu gambar yang lawa, lepas tu awak jadikan NFT. Nak jadikan dia NFT ni macam mana? Kita kena mint ataupun kena upload dalam blockchain. So untuk upload ataupun mint dalam blockchain, kita akan gunakan beberapa platform yang ada. Macam sekarang ni yang saya gunakan, platform nama dia pentas.io. Dan pentas.io ni adalah dimiliki dan di build up oleh orang Malaysia. Dia adalah Malaysia punya platform. Walaupun nama dia Malaysia platform, tapi orang satu dunia boleh akses. Sama je macam website-website lain. Satu dunia boleh akses, satu dunia boleh tengok apa artwork kita. Macam saya cakap sebelum ni, NFT ni bukan sahaja artwork. Gambar, video, audio semua boleh dijadikan NFT. So contohnya awak dah ambil gambar dan awak mint dekat dalam platform dan awak jual dengan harga tertentu. Contohlah awak jual RM200. So bila ada orang yang tengok gambar awak tadi tu, dia cakap wow lawa, dia pun nak beli. And then bila dia beli RM200, so itulah keuntungan awak. Awak ambil gambar tadi tu modal tak ada pun. Maksudnya apa yang kita guna adalah kemahiran kita, kreativiti kita, dan hasilnya orang menghargai dan orang beli gambar kita. So itulah profit kita. Semoga soalan Asbestos terjawab. Soalan hari ni sangat-sangat simple. Berapa hari bulan birthday Malik? Korang tulis hari, bulan dan juga tahun. Good luck. Kita jumpa besok guys. Assalamualaikum.